Pasu.
Dia kecil dia. Bayang besar, masuk kecil lah. Itu beza dia. Ya. Satu dosis pada sini. Ya. Apa bagi apa menjaga segaran sayur tu lah. Hari ini cikgu akan mengajar kumpulan-kumpulan dalam peti sejuk. Saya nak minta dua wakil pelajar untuk mengangkat peti sejuk. Dua orang nak beri. Menampal di depan.
Bina po ang slide ni? Hindi! Mahalang laluan. Mahalang laluan. Ay, pa rin po siya. Ada minyak dalam tempat minyak pelicin. Kenapa? Kenapa ada minyak? Faham tak? Faham!
para dile di mana ada tu di mana-mana di mana-mana sebelah bawa siapa boleh tunjukkan di mana dile tu Baika cikgu nak perempuan Natasha Sarkona Sarkona Natasha Natasha Hassan Batis mana-mana siapa dia Baika Baika Baika. Baika. Baika ini. Baika. Baika tak ada. Siapa lagi? Baika tak ada. Baika tak ada. Bersebahan dengan Hitam. So, ini dia kena cabut lah untuk apa untuk membaikinya. Untuk apa dia boleh tu? Ya. Pilih untuk apa? Pilih untuk menggerakkan motor pemampat. Kalau tak ada dia, tak terhidup. Masalah. Ya. Daripada apa? Kan.
guna. Ada masalahnya adalah mereka selalu gunakan pisau untuk buang ais. Tak boleh. Itu satu boleh jelaskan kita itu bocor, mengalami bocor. Bocor kerana di dalamnya ada bahan ini. So bahan ini kita bebas. So akan menyebabkan lakunya pengharatan dalam mesin itu. Dan air itu terkumpul dalam pemampat. Dia bagi dia dicairkan juga kan? Kita tak perlu biarkan. Kita ada satu dulu kena bagi teknisyen. Teknisyen akan menampal menggunakan bahannya. So lagi satu teknisyen akan mengeluarkan air daripada pemampat dan menggantikan dengan minyak licin. Aktiviti kumpulan. Ya, semua suka aktiviti. Saya. Cikgu nak biar empat kumpulan. Sekarang. Kira. Empat kumpulan. Kira. Satu, dua, tiga, empat. Dan cuba. Ini
beku. Beku. Kau ada beku. Nampak ya? Kamu ada. Eh, ini tempat buat air batu yang... Ni ada untuk ais. Lepas tu boleh letak botol tu bahan kering.
Yang ni bagian ni macam kuih tu pun pernah nampak? Kuih pun. Kuih pun. Alah, dah tahu. Air kena kain. Dah masukkan duit tu kan? Tak, air ni tak payah masuk duit. Oh, ni macam bensin kedang. Apa yang istimewa pergi sejuk? Istimewa yang dikasih. Wow. Roja, Roja. Kalau saya lah nak simpan daging lembu kat mana? Nak topak lah. Okay, bila kita pergi ke kandang.
Okey, pemerintah perempuan. Tadi pas Anyo, Samsung ni berada berada. Oh, Samsung. Samsung. 3S. 3 beradik. Kita tengok Samsung. Dia bukan petak ya, tapi dia ada roda. Wow. Dia boleh gerakkan. Boleh gerakkan. Lepas tu roda dia ada lock juga. So kalau dah roda kat situ, kita boleh lock. Kita boleh tak gerak. Okey, lepas tu kat luar ni ada box. Barang apa? Barang boleh simpan. Barang apa lah? Betul-betul. Kenapa tak buka je lah itu? Cikgu dah simpan sikat. Apa ni? Kenapa ada seluruh dia lef ni? Itu hiasan. Hiasan. Haa, tempat hitam. Cikgu tak boleh pasang je ke? Okey, lepas tu ada kat sini ada stick. Pasal ada password. Ada password, ada wifi. Kenapa letak di bawah? Kenapa tak letak di atas? Dekat kat bawah panas. Dia pun tak panas dari kasut. Bawah panas. So, kalau kasut tak kering, buka je dia letak kasut. Habis kalau kentang. Kering lah besoknya. Pasal kasut. Pasal ni radio. Radio. Radio tu memang permanent ke memang kena letak? Memang permanent. Memang beli set. Buka je. Kalau saya beli. Kalau saya beli sensor ni. Berapa harga yang ditawarkan? Apa kelebihan berbanding dengan apa rekan-rekan dah? Kelebihan sensor. Kami menang, hashtag. Berapa orang kau ditawarkan?
Sebab kita punya syarikat luar negaranya. 20,000. Yeah. Ya. Sekali ni. Cikgu, saya bagi tu cikgu, mana dia orang masuk dapur nak main wifi? Bukan cikgu. Kita akan ketik ke seterusnya. Jadi kita buat saja terakhir untuk bahas ni. Lagi. Jadi bahas dingin. Minta dua orang pelajar ambilkan bahas dingin di depan. Izzat. Sama-sama. Sama-sama.